Ih, boleh hidup. Ikan ke babi? Woi, dalam kan? Ya, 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 ya. Lewat. Geluh, geluh. Gambut ke? Gambut ni. Tapi tak ada kewai tadi. Dah, jom. Dia sinking tu eh. Ujur tak duduk kaki. Payah nak naik ni. Oh, bawah sebelah ni. Dari kaki pula awak ni. Mandi siap-siap. Jadi kering atas badan. Balik. Cepat eh. Ada apa sini? 43 pasir dah. Ada juga ambil apa? Tapi tengah tu beres tu galak tu. Cuma nak method dia tu macam mana eh? Sini ambil tu je ambil lah. Corong, gantung. Plastik hujan. Oh, plastik tadi. Ha, ambil plastik hujan. Tepung sok sikit. Ada dah. Ikan haruan dalam suhu 46. Ya, sana ada. Tak sempat nak rekod. Oh, tahu. Bewok ni. Bewok. Lagi sana. Oh, lemah licin. Gol ni pula. Oh, tak leh. Bawa awak ada. Bawa lumpur. Bawa gambut. Tak sini juga. Sini juga. Tak ada. Method lah biar kena betul.